dengan nombor satu. Ha jawapan dia macam ni untuk yang pertama. Ada soalan nak tanya tak? Sebab dia ialah Z prime. Z prime adalah selain Z. Okey selain Z maksudnya di kawasan ni. Selain Z kawasan ni. Ah, di luar Z lah kan. Okey okey okay. Ni ialah selain Z. And then selain Z ni kawasan merah ni dia suruh intersect dengan Y. So padamlah yang Bukan yang uh, yang tak intersect dengan Y tu kat kawasan yang ni, padam. Uh, so, tinggal dah situ sahaja. Okay. Yang B jawapan dia akan jadi macam ni. Okay. Uh, Z prime intersect dengan X. Z prime intersect dengan X lah kawasan yang ni. Okay, yang panjang ni. Manakala dia in, uh, union dengan Y prime So union dengan Y prime termasuk kawasan Z ni lah Okay, ada nak tanya? Buat numbering lagi senang lah, buat numbering senang Boleh? Cikgu, Boleh. kalau buat numbering tu lah, nanti dalam exam Kita kena padam balik dok number number tu Dok pun, kalau nak tinggal pun tak apa Tapi jangan tulis terang sangat macam working kamu lah kan Kamu kamu conteng pun tak adalah uh, sikit je kan nak tanda satu, dua, tiga tu Yang penting lah, yang yang kamu punya labelling tu Kamu eh, labelling pula, kamu punya lorekan tu bagi terang lah Tak ada masalah pun tu Tu so, okay, dia kira sebagai working Okay So kita proceed soalan nombor dua Okay, Mas Linda ni dia nak bina uh, kotak kan, kotak hadiah daripada satu segi empat tepat ni PSRQ yang mana luas kad ni ialah 960 Jadi uh, kotak tu nilai dia 1810X ni So 18 ni maksudnya panjang ni, okay dia dah telah uh, dibantu kita dah 10 ni ialah di sini ya, uh. Saya dah label tolong ni eh. 10 sini, 10 sini X ni pula adalah kawasan ni dengan kawasan ni. Okay. So, sini pun X. Sebab ini bila kita buka kan, kita buka, kita buka. So, sini pun akan jadi X. Sini pun akan jadi X lah. Jadi luas 960 maksudnya panjang darat lebar sama dengan 960 Yang mana panjang ni adalah 18 tambah X ni kan Tambah X sini pun X Tambah X ada berapa X? 2X So panjang dia ialah 18 tambah 2x Okay Lebar dia Okay sini dah 10 Sini 10, 20 Tambah dengan 1x dan 2x So lebar dia ialah 20 tambah 2x Yang ni sama dengan 960 Okay Expand Dapat 4x kuasa 2 tambah 76x tolak 600 And then bila kita nak factor Kita wajib untuk simplify kita punya persamaan ya. Quadratic equation yang dalam bentuk general form ni yang equal zero ni wajib kita simplify kan. Okay. Sebab apa? Sebab kita kena bagi tally kan bila kita pemfaktoran ni kita dapat daripada bantuan kalkulator. So bila kita expand tu kita kena make sure sama dengan persamaan di atas pemfaktoran itu. So kalau macam case ni x darab x, x kuasa 2. Ha, betul lah. Kalau kamu tak buat benda ni, X darab X, X kuasa 2 tapi jumpa 4 X kuasa 2 Haa salah ha, Macam yang, ke, yang kesilapan dalam trial kan Okay so wajib di sini kita simplify kan Sini pun penting lah sama dengan kosong ni pun penting Sama dengan kosong ni pun penting kena buat Okay and then dapatlah X sama dengan 6 dan X sama dengan negatif 25 So kita uh, finalize lah kita punya jawapan kita nak ambil 6 ke negatif 25? Haa mestilah 6 kan sebab panjang Mestilah positif. <coughs> okay. Boleh? Boleh. Alright. Next. Okay, three go. Okay, kita ada uh, satu segi tiga sudut tegak. Sini 10 cm. Sini sudut X. Kat luar ni sudut Y. Soalan tanya tangent Y. So Y ni dia berada di luar segi tiga Kita tak boleh nak kira tangent Y secara direct Okay Tangent, sin, cos semua boleh kira kalau dia duduk sudut tu duduk dalam segi tiga Sudut tegak Okay sin X dibagi 5 lima per tiga belas Okay X memang di dalam segi tiga So sin lima per tiga belas ni kita tahulah formula sin tentang dengan hypotenuse kan So tentang tu lima Hypotenuse tiga belas Okay Lima dengan tiga belas, bukannya lima cm, tiga belas cm kan? Lima per tiga belas ni ialah nilai-nilai pecahan yang telah disimplify kan? Lima ha, ni sebenarnya dia ialah sepuluh cm. Maksudnya lima ni, nisbah lima ni dia kali dua, dapat sepuluh. So nisbah tiga belas tadi pun kena ikut kali dua, dapatlah dua puluh enam cm. So kalau sini sepuluh, sini dua puluh enam, guna theorem Pythagoras, kita akan dapat sini dua puluh empat. Okey. Kita nak kira tangent Y. Sama so, macam cikgu kata tadi kita tak boleh kira sebab Y ni duduk di luar segi tiga. So kita akan minta bantuan sudut sepadan dengan Y. Maksudnya sudut sebelah dia lah. Yang dalam segi tiga ni cikgu label dia sebagai theta. So kita kena cari tangent theta dahulu. Okay. Kenapa cikgu pilih tangent? Sebab soalan tanya tangent Y. So kita akan cari tangent theta. Kalau soalan tanya cos Y, so dia akan jadi cos theta. Dia ikut soalan. So tangent theta macam biasa lah tentang bahagi sebelah iaitu 24 per 10 yang mana bila simplify dapat 12 per 5. Okay tangent theta dah dapat 12 per 5. Now kita nak cari tangent Y sebenarnya. Ha, Jadi di sinilah kita kena tahu form, uh, format sukuan bulatan tu kan. Sukuang pertama, kedua, tiga, empat. Jadi bila tengok y ni dia melebihi 90 darjah dia berada di sukuan yang kedua dan soalan kan minta tangent y so maksudnya kat sini soalan minta tangent jadi kita kena check pada sukuan kedua tangent positif ke negatif negatif ya negatif sebab sini uh, sini pada sukuan pertama semua positif uh, kedua sin sahaja ketiga tangent sahaja, keempat cos sahaja. So kat sini tangent negatif maka tangent Y lah negatif 12 per 5. Letak sahaja uh, simbol negatif sebab tangent untuk sudut-sudut sepadan ni nilai dia 12 per 5 tu sama lah. Untuk theta pun 12 per 5, Y pun 12 per 5 yang membezakan ni adalah simbol positif negatif. Kedudukan sudut itu ada uh, kat sukuan yang mana. Haa. Uh theta tu dia positif sebab theta ni sudut ni kurang 90 darjah dia berada di sukuan yang pertama sukuan pertama semua positif that's why lah dia positif 12/5 okey cikgu ya yeah. kalau tak pemudahkan jadi 12/5 salahku ah salah dah hmm. ah Selalunya kita jawapan kita kena bagi hak simplify lah Dia yang tak perlu simplify kalau probability ha, Contohnya kita dapat probability 24 per 10 Kita tak simplify, yang tu tak apa Tapi kalau yang lain-lain cikgu nasihatkan kamu simplify lah Okay? Okay Alright Alright ni Uh, nombor empat ni lower form punya lah kan. Senarakan semua integer X. So cari X lah. Yang pertama ni 3X tolak 8 lebih kecil sama dengan 13. Cari-cari-cari dapatlah X lebih kecil sama dengan 7. Yang belah ni pun sama. Cikgu pindahkan 9 ke kanan. So 5 tolak 9 dapat negatif 4. Now negatif 2 bila pindah sana dia nombor negatif pindah jadi bahagi. Simbol yang lebih kecil ni kena tukar jadi lebih besar. So dapatlah X lebih besar daripada 2. Okey, tengok soalan nak apa? Senaraikan list list. Senaraikan semua integer x. So kena senarailah. So x lebih besar daripada 2, maksudnya 2 tak masuklah kan? So start dengan 3, 4, 5, 6, 7. Sebab setakat x lebih kecil sama dengan 7. Ha macam tu. Boleh kan ni? Eh? Senang je. Okey, yang kelima, bentangan piramid uh, rajah menunjukkan sebuah uh, bentangan sebuah piramid segi empat sama. So kalau segi empat sama sini sepuluh, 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 sepuluh lah. Okey bila sini sepuluh maka uh, cikgu divide dengan dua jadi lima dan lima. Sebab cikgu nak cari tinggi. Okey. Tiga belas dia menjadi macam ni. Uh, ni tiga belas tu lah tinggi yang ni dan ni ialah tapak half yang duduk kat sini ni. Okay. Bayangkan penutup ni, semua penutup ni kita bawa nak bina piramid. So semua ni akan menuju kepada satu titik kat uh, puncak kan. Okay, Ini, inilah titik puncak tu. Okay, jadi yang 13 ni dia akan, uh, apa ni bucu ni dia akan bertemu dengan puncak. Okay, panjang 13 ni. So inilah panjang 13 ni yang bertemu dengan puncak. So tapak 5 ni adalah tapak 5 kat sini lah. Tapak lima kat sini bawah ni Okay so tinggi yang dimasukkan adalah tinggi dari puncak uh, terus kepada tapak segi empat sama sini tinggi ni Okay uh, Kamu nampak tak apa yang cikgu nak sampaikan? Kalau cikgu nak lukis, cikgu, cikgu cuba lukis eh hmm. Tinggi tu yang duduk di Yang straight ni, daripada puncak ni dia straight ke situ Ha, ah, straight hak garisan kuning. So nak tahu tinggi tu kita buat teorema Pythagoras lah. 13 kuasa 2 tolak 5 kuasa 2 square root dapat 12. Nampak tak? Nampak. Ha, ah, nampak alhamdulillah. Okay. Lepas tu kira isi padu. So formula isi padu dah diberi dalam exam kan. Dalam senarai formula. Satu per tiga kali luas tapak kali tinggi. So satu per tiga kali luas tapak kita ialah sepuluh kali sepuluh lah kan. Segi pertama. Kali dengan tinggi dua belas daripada jawapan A. Dapatlah empat ratus. Okey. Seterusnya, tak ada masalah eh. Kalau ada beritahu eh. Enam A. Tukarkan empat, lapan, tujuh, sembilan kepada asas tiga. So cikgu tukar kepada base sepuluh dahulu. Bila cikgu tukar cikgu dapat empat, tiga asas sepuluh. And then uh, asas 10 tukar pada asas 3 macam ni dapatlah 1, 1, 2, 2, 2, 2 1, asas 3. Selesai yang tu. A. B. Diberi bahawa 1, 2, 4, 1, asas 7 tolak dengan 3, 5, 2, asas 7 dapat K kuasa 7. Cari nilai K. saya okay. <coughs> Cikgu dapat 5, 5, 6. 5, 5, 6 asas 7. Uh, cuma cikgu silap sikit ni bila dia tanya nilai K sahaja kan So kita kena tulis macam ni K sama dengan 5, 5, 6 ha, Baru comel K okay, sebab kalau kalau buat ah macam ni tak tahu masuk K tu duduk kat mana kan Ok semua orang dapat tak 5, 5, 6 Dapat, dapat eh? Ada yang tak dapat? Dapat Okey kalau dapat cikgu proceed lah nah. Maksudnya tak ada masalah lah nah. Kamu pandai kan tolak macam ni. Maksudnya daripada asas 7, 1, 2, 4, 1, tolak 3, 5, 2. Kata dia kalau tak cukup kan. Selalunya kalau kita belajar sekolah rendah tak cukup kita pinjam 1 kan. Kalau untuk asas 7 ni kalau tak cukup kita pinjam berapa? Pinjam 7. Pinjam 7. Ha. 7. Ha, Okey. 7. Kalau kita cakap pasal kita tolak dalam asas 6, dia akan pinjam 6. Ha, kan pandai hmm. dah tu. Okey. Okey, kita pergi soalan tujuh. Kita tukar sama ada pernyataan berikut benar atau palsu. Kamu rasa benar ke palsu ni? Palsu. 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 Tuh, sebab? Yang mana yang pernyataan salah? Uh, ah, yang A kuasa dua tolak B kuasa dua. Okey, sepatutnya dia ialah? A tolak B kurungan A tambah B. Nah, ya, Okey, betul lah. So dia pernyataan palsu. Okey, yang ni pula tulis premis satu bagi melengkapkan hujah berikut. Premis 1 dia suruh kita isi. Premis 2 dia bagi uh, bilangan P intersect Q tak sama dengan bilangan P. Kesimpulan P bukan subset Q. So ada siapa nak try jawab? Jika P subset bagi Q, hmm. maka N kurungan P hmm. persilangan Q sama dengan NP. Okey, full mark. Ha, jadi macam ni kan, jika P subset Q maka NP intersect Q sama dengan NP. Lepas tu dia kata, nak, nak sambung dengan premise 2 tu, premise 2 kata tak sama ni. Yang belakang ni NP intersect Q tak sama dengan NP. So kesimpulan dia P bukan subset Q. Ha, macam tu. Okay, tulis kontrapositif. positif. Jika 12 tidak boleh dibahagi tepat dengan 2 maka 2 bukan faktor bagi 12. Okey, betul. Pastu jangan lupa ni setiap kita tentukan nilai kebenaran. Benar ke? Palsu. <tutup> Untuk kontrapositif tu. Benar. Okey. Benar, betul. Ha. Ya. Yeah. Premis satu tu kalau terbalik boleh tak? Dia Cik jika yang ni, yang ni, dulu eh. Oh. Cikgu rasa dia tak boleh terbalik Amal Sebab um, Cikgu kena buka buku teks nak tunjuk kat kamu Yang ni form 4 punya kan Sekejap ya. Okay, kamu nampak tak cikgu buka buku teks? Nampak Nampak Okey, jap jap aku nak cari. Hmm. Implikasi, implikasi. Bagaimana nak bina pernyataan untuk implikasi? Hmm. Ini pernyataan dah. Sekejap. Oke. Okay. Okay. Ni. Uh, dia duduk di sini, hujah didaktif, tengok soalan Premis dua ni, yang belakang kan, yang belakang yang dia kata tak benar Okay, kan kan betul tak Mal? Yang belakang yang dia kata tak benar dan conclusion duduk dekat penyataan jika ni So untuk yang tu uh, ah, Nampak tak ni? Dia ialah bentuk yang ketiga Mal Okay. Premis 1 jika P maka Q, premis 2 ni dia kata bukan Q adalah benar, Q tak benar. Dia state yang belakang dahulu. And then conclusion ialah benda yang selepas perkataan jika tu. Bukan P ialah benar. So kita nak ambil jika tu, kita kena ambil jika yang dekat conclusion. Ah ha, benda ni fix. Dia kena ikut table ni. Ah ha, faham tak? Faham, cikgu. Ah kalau bentuk 2 jika P maka Q, premis dua dia dia akan ambil yang first dulu. Ha, P adalah benar maka Q adalah benar. Ha, dia kena ikut susunan ni. Kalau bentuk satu, semua biasanya untuk bentuk satu ada perkataan start dengan semua. Okay? Semua A ialah B. Kemudian dia mari satu lagi info yang dia kata info itu ialah A. A itu ialah perkataan selepas semua tu. And then conclusion barulah yang pernyataan B. Ha, dia bukan sebarangan. Dia ada fixed uh, format dia. That's why lah uh, dia jadi ma jawapan macam ni. Okay. Dan yang cikgu nak sentuh sikit pasal kontrapositif tu, uh, jika uh, uh, penyataan asal dia, jika 2 ialah faktor bagi 12 tu benar kan? Maka 12 boleh dibagi tepat dengan 2 pun benar. So boleh juga rujuk jadual ni ya. Jika P benar, Q benar, maka kontrapositif akan jadi benar. Haa. Uh. Yang ni yang kita pernah bincang dalam dewan yang jadi isu pasal kontrapositif positif hari tu tu Okay uh, Kita take five jap nak boleh? Saya nak pergi toilet sahaja Boleh, boleh. Tak? boleh. Okay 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 sahaja Okey. Kita continue ya. Yeah. Soalan 8. Okey, sisi empat selari PQRS. So, bila dia dah nyatakan sisi empat selari uh, maka kat sini selari dengan yang ni dan yang ni selari dengan ni. Betul tak? Ya. Yeah. Uh, Okey. So soalan A garis lurus SP. Ha, uh, SP yang ni. Kita ada satu titik. Kita perlukan kecorunan. Kat sini kita tak tahu berapa. Okey kita tengok yang selari dengan dia. Kat sini uh, O dengan R. Eh Q dengan R. Q ni duduk di titik asalan kosong-kosong. R ni negatif 4, negatif 8. So kita boleh dapatkan kecorunan dia. Okey so kita dapat boleh kira ni. Guna formula macam biasa lah. Y2 tolak Y1 bahagi S2 tolak S1 dapat 2. So matematik kecerunan SP pun dua. So kita dah ada kecerunan dan satu titik kita boleh cari nilai C dapat 10. So persamaan dia ialah Y sama dengan 2X tambah 10. Soalan B, koordinat pintasan X bagi garis lurus SP. Okay. Pintasan X tu maksudnya ni lah nilai dekat S ni. Okay. Sebut je pintasan X, kena kamu kena uh, tahu bahawa nilai Y ni kosong. So, ambil persamaan SP yang kita dapat daripada A tadi. Masukkan Y kosong. Pindah-pindah dapatlah X kita negatif 5. Okey, ada soalan? Ada soalan tak? Huh? Tak ada. Tak ada, okey. Seterusnya soalan sembilan. Okey, bentuk topeng kita ada segi tiga sama sisi dua bulatan dan satu hemisfera. Okay. Ha, eh. Ah, semi, bulatan. So dia tanya, dia cakap kat sini maklumat dia bagi semi bulatan jejarinya tujuh. Okey, cikgu dah tanda sini tujuh. Uh, jejari yang bulatan kecil 1.75 uh, Okay. So kalau sini dah tujuh maksudnya tapak segi tiga ni empat belas lah kan. Tujuh tambah tujuh empat belas. So sisi ni di empat belas. Ini pun jadi empat belas. Dia segi tiga sama sisi. No? Okay so alat ialah hitung luas. Alright. So uh, working kita kita akan cari luas segi tiga ni. Tolak luas bulatan. Dua luas bulatan. Tambah dengan luas hemisfera. Okay. So untuk segi tiga formula dia 1 per 2 kali tapak. Tapak dia 14 kan. Tinggi belum ada. So tinggi kita akan cari guna theorem pitoras. 14 kuasa 2 tolak 7 kuasa 2. Kita akan dapat 12.124 tinggi dia. So sambung balik luas segi tiga ialah 1 per 2 kali 14 tapak kali tinggi 12.124. Tolak dengan 2 bulatan. So 2 ni untuk 2 bulatan darab dengan formula uh, luas bulatan pi j kuasa 2 pi cikgu guna 22.7 dia tak nyatakan sini kan pi guna berapa-berapa so terpulang kepada kita lah nak guna pi 22.7 ke atau 3.412 okey pi darab dengan j kita 1.75 kuasa 2 okey plus dengan hemisfera hemisfera dia ialah 2 pi uh, no 4 pi eh apa Hemisfera punya Eh luas pi pi j kuasa 2 jugalah Ya Allah So bila separuh dia ialah 1 per 2 pi j kuasa 2 Okay 1 per 2 pi 22 per 7 j kita 7 tadi Kita pala jawapan 1 per 2 per Okay Okay Okay, tak ada tak ada masalah. Kita proceed. Sepuluh. Ah, ha, ni uh, maklum, uh, apa ni teori je lah lah Cukai. Nyatakan empat jenis perbelanjaan kerajaan yang menggunakan hasil cukai yang dikutip. So uh, tulis empat lah diminta empat. Jadi antara pilihan jawapan yang diterima lah yang lah pendidikan, kesihatan, kebajikan pembangunan, infrastruktur, kemudahan awam, pertanian, perindustrian, keselamatan dan pertahanan negara. Okay. Boleh? Boleh. Okey, nak masuk bahagian B. Okey, ni set. Jadi, untuk soalan set ni dia suka bagi ayat panjang-panjang. Jadi, kamu tugas kamu ialah list dulu apa yang uh, maklumat yang dia bagi. Sebab bila kita list ni, lagi senang kita nak transfer maklumat ke dalam bentuk gambar rajah van. Sebab dia suruh kita lukis kan gambar rajah van mewakili maklumat di atas. So ini maklumat yang cikgu boleh keluarkan iaitu 24 Google Meet, 20 Zoom, 14 YouTube 8 Google Meet only uh, sahaja, 3 ni YouTube sahaja 10 untuk Google Meet dan Zoom, 4 Google Meet dan YouTube Okay, jadi kita akan fill in yang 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 share Maksudnya kat sini yang share ni adalah Google Meet dan YouTube Google Meet dan Zoom So Google Meet dan YouTube 4. Jadi cakap kalau letak empat dulu kat sini. Okay. And Google Meet dan Zoom sepuluh. Google Meet dan Zoom sepuluh. Kat sinilah sebab sinilah Google Meet dan Zoom. Kalau bubuh kat sini dah jadi, kawas, dah masuk kawasan YouTube juga. Ha, so dah jadi salah. So inilah kawasan yang mana? Google Meet dan Zoom sahaja. Okay kita dah isi empat dengan sepuluh. Kemudian YouTube only tiga. Ha, sini tiga ni YouTube only ni kawasan ni sahajalah 3. Tiga. Google Meet only 8. sini 8. Okey. Kemudian YouTube 14. Bulatan YouTube mesti ada 14. Okey, tapi sini kita perlu isi dua dua bahagian YouTube. So kita hold on dulu. Kita tengok yang Google Meet. Sebab Google Meet ni tiga tempat dah isi, tinggal satu tempat je lagi kan? Google Meet ada 24. So kita dah isi 8 4 10. Kat sini dah ada 22. So nak nak jadikan Google Meet tu 24, beda lagi 2. kita akan letak kat sini lah tempat dia. Okay. So balik semula kepada YouTube. YouTube ada 14. So dah ada 3, 4, 2. Sini dah jadi 9. So ada lagi 5 untuk YouTube. Kat sinilah 5 itu. Okay. Kemudian Zoom kena ada 20. Dalam bulatan Zoom kena ada 20. Dah ada 10, 2, 5. Balance lagi. Tiga. Ha, lah gambar rajah van. Okay ada soalan nak uh, isi maklumat dalam van ni? Keyword dia isi yang uh, share lu, kawasan yang sharing. Okay, boleh? Boleh. Okay kalau boleh kita uh, proceed. Bilangan guru yang menggunakan satu jenis aplikasi sahaja. So satu jenis aplikasi kawasan ni 8 Tiga, tiga. Ditambahlah dapat empat belas. Kemudian, bilangan guru yang menggunakan aplikasi Zoom dan YouTube tetapi tidak guna GM. Guna Zoom dan YouTube kawasan ni. Tapi tak guna GM. Haa, sebuah so dua. Jawapan dia lima. Lepas tu, seterusnya. Berapakah peratus guru yang menggunakan aplikasi Google Meet dan Zoom? di okay, Google Meet tadi 24 orang Zoom Zoom 20 tapi ada yang overlap betul tak kan Jadi kita kira lapan Google Meet dan Zoom eh sorry Google Meet dan Zoom ni intersection ni persilangan sorry sorry so persilangan Google Meet dan Zoom ialah di kawasan ini Ha, iaitu nombor 10 dan 2. 10 tambah 2, 12. Bahagi 40 kali 100. Dapatlah 30%. Okey. Cikgu. Ya. Yeah. Uh, kalau soalan dia cakap Google Meet atau Zoom, kita kena tambah sekali dengan 8 dan 3 ke? Sekejap. Google Meet atau Zoom lah. Uh, -uh. Uh, Google Meet atau Zoom. So kena tambah sekali dengan kamu kata apa? -apa 8 dan 3. ah uh -huh, betul lah. Oh. Ya, 8 dengan 3. Di yeah. macam ada soalan yang mana yang kita guna perkataan atau kita pernah buat itu dulu uh, okay dah Nanti cikgu cik cari uh, apa ni latihan yang guna atau nah. Ha. Yeah. Okey, kita proceed kepada graf gerakan. Ok fahamkan soalan jarak A bergerak daripada keadaan pegun ke titik M. Sorry keadaan pegun di titik M ke titik N dalam tempoh 10 saat. Ok so kita tanda label 10 saat. Berhenti selama 15 saat. So dekat N ni dia stop 15 saat. Kemudian dia bergerak semula ke P dalam masa 50 saat. Dia suruh kamu lakukan graf jarak masa. Okay, so graf dia akan jadi macam ni. Ha. Uh. Okay, cikgu, cikgu explain sikit graf ni kan dikata tadi daripada keadaan pegun. So maksudnya uh, jarak kosong lah kan keadaan pegun. Dar dekat titik M, so sini titik M ke titik N dalam tempoh 10 saat. So kita tahu jarak uh, M ke N 100 meter ambil masa 10 saat. So dia akan menaik. Okay. Kemudian dekat N ni dia uh, berhenti selama 15 saat. So dari masa ke 10 tadi tambah 15 jadilah 25. So tarik pergi ke 25. Okey. Kemudian dari 25 ni dia ambil masa 50 saat ke P. Jadi daripada 25 ni tambah 50 saat dia akan jadi 75 saat. Okey daripada 100 ni nak pergi kepada P dia ambil, dia ambil lagi jarak 400 meter. So 400 Tambah 100 jadi 500, naik atas ni Okey untuk gerak-gerakan uh, Kamu buat ni gari-gari putus ni Maksudnya bila dia stop kat mana nilai ni Kamu tarik dia stop dekat 10 saat 100 meter Kemudian drag kat mana setiap, setiap titik dia berhenti tu kamu tarik uh, Gari putus-putus pada paksi X pada paksi Y Boleh sebab ni lakaran So bukan ketagraf, kalau ketagraf uh, pemeriksa boleh tahu dengan rigid lah Kamu stop kat titik mana sebab dia ada line dia siap-siap So ni bila lakaran kalau kamu tak buat Kamu tak tarik dan kamu tak tulis dia dia lah 75 Dia so dia antara 70 hingga 80 tu mungkin kamu 74 mungkin 76 So dia jadi kamu tak bagi tahu detail dekat pemeriksa yang kamu nak tuju kepada nilai apa Haa faham tak maksud cikgu? Faham. Ha, jadi that's why lah sini pun kalau macam antara 20 hingga 30 kamu nak pergi kepada 25. So kamu tarik dan kamu tulis nilai tu apa. Okay. So untuk graf, lakar graf jarak masa tak ada masalah lah. Tak ada. Okay kemudian dia tanya dia kata laju purata. So laju purata total jarak bahagi total masa. So total jarak 500 bahagi total masa. 75. Dapatlah 20 per 3. Laju pula dia minta meter per second. So kita pun dalam table ni memang meter dan memang second. Okey lah. Okey lepas tu B. B dia bagi dah jad, uh, graf jarak masa. Jarak kilometer masa jam. Okey soalan dia nyatakan tempoh masa bas itu dalam keadaan rehat dalam minit. So, dia berehat kat sini kan. Berehat di sini. So, 9.45, uh, cikgu tolak dengan 8.30 ni, cikgu dapat 1 jam 15 minit. So, jam ni 60 minit, uh, tambah 15 dapatlah 75 minit sebab dia nak dalam minit. Kemudian, dia suruh lengkapkan graf laju masa di ruang jawapan untuk 30 minit yang pertama. So, bila tengok graf ni, 30 minit pertama ialah di kawasan ini. Okay. So laju dia nak suruh kita convert uh, graf, graf jarak masa ni kepada laju. So kita calculate dulu laju. Okay, laju cikgu calculate, calculate kat sini ya. Iaitu uh, untuk jarak 30 kan laju kan formula dia jarak bahagi masa. Jarak 30 bahagi dengan 30 minit Tapi 30 minit cikgu bahagi dengan 60 siap-siap Sebab cikgu nak convert kepada jam kan Sebab dia minta kita Lengkapkan graf laju masa dan dibagi dalam ni jam ni uh, ha, So that's all lah kita kena bahagi 60 So cikgu dapat 60 Maksudnya laju dia tu 60 Untuk 30 minit yang pertama Okay So inilah laju 60 dan ini adalah 30 minit yang pertama. Kenapa 0.5? Sebab 30 minit bersamaan dengan 0.5 jam. Ha, sini diguna unit jam, so kena convert 30 minit kepada jam. 30 bahagi 60 lah dapat 0.5. Ha, so, buat garisan macam ni lah. Jelas ni graf dia. Boleh tak? Nak nak tanya tak? Boleh. Okay. Boleh. Alright. Kita proceed soalan data ni. Okay, skor 10 orang murid, hitung min, variance dan samping awal. So kira macam biasalah ni. Nah. Min tambah semua, bahagi dengan bilangan data, dapat 80.3. Variance, setiap data berkuasa 2 tambah, bahagi dengan bilangan data, tolak min kuasa 2, dapat jawapan. Sisian piawai pula jawapan variance punca kuasa 2 kan. Dapatlah jawapan. Okey ada nak tanya? Yang ni kita ikut formula sahaja. sebegini sebiji nak. Formula mean variance sisian piawai. Untuk data tak terkumpul. Okey set yang nombor satu. Nombor dua, adakah set data skor di atas menunjukkan serakan yang lebih kecil daripada min beri justifikasi anda? Ha, kamu rasa apa? Ya ke tidak yang uh, set di atas menunjukkan serakan yang lebih kecil? Ya. Sebab apa? Sebab cincin hampir awal dia kecil. Yes, betul. Kecil daripada apa? Min. Nilai min. Yes, yeah, daripada nilai min. Ya kerana nilai cincin hampir awal lebih kecil daripada nilai min. So bila cincin hampir awal kecil menunjukkan bahawa data tu Uh, dia berserak uh, jarak serak jarak data-data tu dengan min lebih kecil. Uh, cara dia nak tengok dia lah kita compare si hampir y dengan min. Okay b. So b ni uh, cikgu buat kat bawah ni b satu ni. Dia, kita ada sigma x, kita ada sigma x square untuk lima nombor Okay ni penting lah lima nombor jadi jika suatu nombor P dikeluarkan, didapati bahawa min ni berkurang sebanyak 0.75. Hitung nilai P, apakah nilai data P yang dikeluarkan itu. Okey, uh, kita cari dulu min yang asal. So min ialah sigma X ni bahagi dengan N. N tu lah 5 lah kan sebab dia kata ada 5 nombor. So min yang asal ialah 150. 150 so, ha, sigma X ni bahagi 5 dapat 30. Okey, maksudnya min yang asal lah 30. Dan dia sekarang kata min tu bila keluar je P, min berkurang sebanyak 0.75. So daripada 30, kalau kurang 0.75 dia jadi 29.25. Okey, yang mana 29.25 ni kiraan min dia, okey asal tadi 150 tolak P lah. Sebab P keluar, apabila P keluar min jadi 29.25. And total pun dah, ber dah berkurang daripada lima nombor disebabkan P tu dah keluar So dah tak jadi lima nombor lah dah jadi empat nombor ha, So kita akan bekerja dekat persamaan ni lah untuk cari P Empat darat dengan dua sembilan poin dua lima dapat 117. tujuh pindah belas Pindah-pindah so P dapat tiga puluh tiga Okay Now hitung sisi ampi awal bagi set data baharu Okey, yang ni set data lama ni kita ada sigma x square kita 4530. Tapi kita nak buang p. So bila kita nak buang p, kita kena buang p berkuasa 2. So p dapat dah 33 tadi. Kita tajuk dia. So p uh, p tadi 33, so kita tolak dengan 33 kuasa 2. So now sigma x square yang baru ialah 3441. So formula dia sampai awal 3441 tu bahagi dengan jumlah data sekarang iaitu 4 tolak dengan min yang baru min yang baru tadi kita dah dapat 29.25 kan daripada 30 tu tolak dengan 0.75 dapat 29.25 tu masukkan dalam formula Okay tekan calculate dapatlah 2.165 boleh ada nak tanya boleh ini fahamkan soalan je lah, lah Okay next Matrix Nilai K jika Matrix A tidak mempunyai sasangan Okay ni famous lah ni ya lah. Tak mempunyai sasangan maksudnya AD tolak BC sama dengan kosong So hmm, AD tolak BC sama dengan kosong Pindah-pindah dapatlah 5 per 3 Okay dapatlah K lima per tiga. Okay, untuk yang kedua uh, yang kedua ni, apakah nilai K dan nilai M jika Okay, kamu nampak tak? Kita ada satu ni, ni macam ni sonsangan Maksudnya sonsangan A lah ni sebab kita cakap pasal matriks A Inilah matriks A Kenapa cikgu kata ni sonsangan A ni matriks A? Sebab ni identiti Okay. Identity, nak dapatkan matriks uh, matrix identity, suatu matrix tu kena darab dengan sonsangan dirinya sendiri. Baru dapat identity. So kat sini kita boleh differentiate siap-siap ni mana satu A, mana satu, mana satu matrix A, mana satu matrix A songsang. So tengok satu per M ni ada pecahan kat depan ni kita tahu lah ini ialah matrix A songsang. Dan ini ialah matrix A. Ha. Jadi, cikgu tulis kat sini, matriks A tu ialah 5, negatif 6, 2, 2. Okey, daripada matriks A ni, kita, dia nak suruh kita cari M dengan K. So, tengok kedudukan M ni kat bawah ni. Bawah ni ialah kita tahu bahawa kat bawah ni formula dia ialah AD tolak BC. So, M sama dengan AD tolak BC. A darab D, 5 darab 2, tolak dengan 2 darab negatif 6. Dapat 22. Okey. M22. Untuk K, okey. K ni kedudukan kat sini dia ialah mana tadi? Oh, ah, ah, matrix 2 ni dia akan bertukar simbol. So K akan jadi negatif 2. Ah macam tu. Boleh? Boleh. Alright. Okay next ialah kita nak solvekan uh, apa ni penyelesaian masalah untuk matrix. Jadi kita keluarkan dua persamaan dulu. Soalan, soalan B pun diminta dua persamaan. So inilah persamaan ya. Yeah. Declare dulu X kamu apa, Y apa. So cikgu kat sini X cikgu untuk botol saiz kecil, Y cikgu untuk botol saiz besar. So kalau kamu terbalik kan, kamu kalau kamu terbalik so simbol sini kan laki-laki yang jadi -laki lain lah akan jadi tak sama lah macam cikgu punya lah. Okay, untuk yang kes ni 15x tambah 42y sama dengan 780, 5x tambah 65y sama dengan 1025. Okay. Selesai keluarkan dua persamaan. Now uh, guna keadaan matriks untuk cari harga. Okay. Cik uh, cikgu lebih suka untuk uh, apa persamaan supaya nombor yang terlibat waktu pengiraan matrix ni tak besar sangat. Okey, andai kata kamu tak mau ubah, kamu just nak ambil terus 15 5 42 nombor-nombor kat sini pun tak ada masalah, lah. Kita akan dapat jawapan yang sama. Uh, okay Okey, cikgu sahaja je nak nak sebab tak nak bagi nombor besar sangat kat sini. Okey, bila cikgu perkecilkan, cikgu akan dapat 5x tambah 14y sama dengan 260, x tambah 13y sama dengan 205. Okey, tukarkan persamaan linear ni, dua persamaan linear ke dalam bentuk matriks. Susun sahaja 5, 1, 14, 13, xy sama dengan 260, 205. Okey, tinggalkan xy di sini. Kemudian sonsangkan uh, matriks 5, 1, 14, 13 ni. Ni sonsangan dia. Okey. Kemudian darab dengan 260205. Okey, darabkan dua matriks ni. 1.51 per, per ni hold on dulu. Darabkan dua, dua matriks ni. Dapatlah 510 dengan 765. So jawapan akhir kita, okey kemudian pecahan ni darab masuk dalam lah. Darab dengan 510, darab dengan 765. Maka X dapat 10, Y 15. Ha, jangan tinggal macam ni, keluarkan harga sebotol kecil RM10, harga sebotol besar RM15. Okay. Bereh. Boleh. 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 Seterusnya, okey, a uh, pelan. Jadi, ni ialah model sebuah restoran kaca mewah nah yang mana dinding dia silinder ni dengan bumbung dia kaca. Okey, dia dah bagi dah 1.5 ni jejari kon, 7 tinggi kon. Lepas tu sembilan diameter hemisfera. So kalau sembilan diameter hemisfera. Uh, um, so jejarinya akan jadi 4.5 lah. 4.5. So di sini dah ada 1.5. Sini lebih nak lah kena 3. Okay. Dan tinggi silinder pun 3. Alright. So Soalan minta apa? pelan bagi model restore itu. Kalau pelan tu maksudnya gambar dari mana? Atas. Atas. Okey, so gambar akan jadi macam ni. Kita kena buat bulat jelah kan? Kita kena buat bulat ni yang apa ni? Yang luar tu, yang bulat ni ialah yang cone punya. Dan titik ni ialah puncak cone. Kan kaca kan? Bila kaca kita nampaklah kat sini betul tak? Tapi kat sini kita nampak dah Kaca Sekejap Hemisfera Sebuah silinder dan sebuah kun Dia tak nampak lah sebab ni dekat dalam kan Ni dekat dalam Okay Ini gambar rajah akan jadi macam ni nah 9 cm ni kalau kamu tak buat pun tak apa sebab untuk case uh, pelan ni pemeriksa dia akan ambil sendiri baris tak label tak apa tak apa apa tak label huruf tak apa tak label nombor pun tak apa ha macam tu tapi kalau label kena betul okey lepas tu ah uh, dongakkan dari x so dari x ni dari depan kan dari depan ni dia akan jadi macam ni ha ni hemisfera ni silinder ni kon Okay. kau ni putu-putu sebab dia duduk kat dalam. Boleh? Boleh. Okay. Lepas tu soalan B. Uh, luas permukaan kaca. Jadi dinding dengan bumbung sahaja. So dinding dengan bumbung. Maksudnya bumbung ni uh, hemisfera. Dinding ni ialah dinding silinder je lah eh maksudnya uh, bulatan uh, apa ni muka untuk silinder ni atas dan bawah yang bentuk bulatan ni tak ada dia hanya ada di badan saja silinder okey jadi untuk luas mukaan 2 pi j kuasa 2 ni ialah untuk hemisfera okey Luas uh, dalam formula dalam uh, exam dia akan bagi luas permukaan sfera. Sfera ialah 4 pi j kuasa 2 kan. So bila half half 4 pi j kuasa 2 ni untuk sfera. So kalau half maksudnya kita bagi 2 lah nah. So dapatlah 2 pi j kuasa 2. So maksudnya untuk cari luas permukaan hemisfera ni formula dia ialah 2 pi j kuasa 2. Ni untuk hemisfera. Okey untuk silinder, silinder formula dia apa? 2 π j JT kuasa 2 tambah 2 pi j t ya kan? full full silinder full silinder yang mana 2 pi j kuasa 2 ni untuk dia punya dua bulatan atas dan bawah and then 2 pi j t ni untuk dia punya badan kan dia punya badan tu badan sahaja yang mana badan tu kalau kita kalau kita apa ni kita panggil kalau kita buka dia dia ialah satu segi empat tepat macam ni Ha, so untuk kes yang ni, bulatan ni tak ada nah. Dua bulatan tak ada. Kita hanya ada badan dia saja. So badan tu 2 pi JT. Jadi kita ambil formula 2 pi JT je untuk silinder. Okay. Dah, dah decide kita punya formula, now baru kita masukkan nilai. So 2 pi JJ ni untuk jejari hemisfera yang 4.5 tadi. Sebab dia kata diameter 9. So jejari 9 bagi 2, 4.5. Kuasa 2 eh plus 2 pi j J pula uh, silinder punya j sama dengan semisfera 4.5 kali dengan tinggi dia 3. So dapat jawapan 212.14. Cikgu, mm -hmm. saya guna pi dalam kalkulator so jawapan dia macam lari banyak sikit. Uh -uh, cikgu tak sarankan guna pi dalam kalkulator. Okay. Uh, better type lah 22 dua per tujuh macam tu And kalau soalan, kalau dia dia kalau dia state nilai pi apa yang perlu kita guna Kita kena ikut lah yang soalan bagilah lah Contoh soalan kata guna pi 3.142 So kita kena guna 3.142 tak boleh guna 2 per 2 per 7 Sebab pun macam tu sebab perpuluhan tu Perpuluhan hujung sikit tu dia akan lari So soalan dia akan state 3.142 sebab dia nak jawapan dalam bentuk 3.142 tu Ha, sebab tu kita kena ikut arahan soalan kan Katakanlah soalan tak nyatakan apa-apa Kita selalunya kita akan guna 22.7 Sebab pi 22.7 lebih akurik lah kan Sebab dalam bentuk pecahan Kalau 3.142 ni dia dah potong nilai akurasi Nilai pi tu dah jadi 3.142 ha, Kalau 22.7 kita dah ambil Kita rangkum semua perpuluhan tu Dia lebih accurate. Okay So elakkanlah guna pi dalam ni lah uh, dalam kalkulator tu. Tapi dalam Emac je aku tak sure. Emac mm Emac kan pakai pi ni ah. Pakai kalkulator Dia tak pemudahkan. Dia tak pemudahkan. Pi kalkulator tak pemudahkan. Jawapan last sekali dia ada pi. Ah, okey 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 okey. Alright, tapi Emac ah uh, Emac jaranglah. Emac memang nak jawapan ni kan. Okey seterusnya. Okey bahagian C. So cerita dia aa, dia buat air, air dalam bekas ni dan tuang ke dalam tin. Tapi aa, hanya 80% sahaja daripada air ni yang akan boleh isi dalam tin tu. 20% lagi tak cukup lah kan nak isi dalam tin. Jadi soalan dia kata berapa banyak Tin minuman yang dapat dihasilkan. Berapa tin? Okey. Dia bagi tahu kat sini 1 cm padu bersamaan dengan 1 ml air. Centimeter. Centimeter ah. sama dengan mililiter. Dan dia punya uh, tin minuman pun memang dia guna unit CM. Okey. Tapi bekas ni dia guna unit M. So kita akan convert unit M ni kepada CM. Okey. So kita nak cari dulu isi padu satu bekas Okay isi padu satu bekas um, Biasalah 3 darab 3.3 darab 2 Tapi ni dalam meter So cikgu tukar kepada dalam cm ha, uh, Kali 100 lah kan 330 kali 300 kali 200 ni untuk satu bekas Tapi 80% sahaja yang boleh isi dalam tin So darab dengan 80% per 100 siap-siap Sekejap -siap. -siap. Uh, kejap, eh Okay, lepas tu uh, dapatlah 15 juta 840 ribu mililiter. Bahagi dengan isi padu tin. So tin tiga, uh, silinder. Silinder formula dia apa? Pi J kuasa 2T. So pi 22.7 darab dengan jejari tin 3 kuasa 2 darab dengan tinggi dia 14. Dapatlah 396 untuk satu tin. So berapa tin yang boleh dihasilkan? Ambillah nilai 15 juta tadi tu bahagi dengan 396 dapat 40 ribu tin. Okay. Lepas tu, ni kebarang kalian. Tin minuman yang telah dibungkus akan letakkan dalam sebuah kotak yang besar. Jadi kebarang kalian tin minuman itu, tin minuman itu rosak ialah 1 per 8. Jadi yang tak rosak berapa? Kalau rosak satu per yang tak rosak? Tujuh per Ah Haa, tujuh Jadi pihak kilang menganggarkan 175 ribu tin minimum dapat dijual. Maksudnya tujuh per tu, tujuh bahagian tu mesti ada 175 ribu tin. Jadi ditanya berapakah jumlah tin minuman yang perlu dihasilkan? Okey. Jadi 175,000 yang dia nak perkan dengan total yang dihasilkan oleh kilang. Kita equalkan dengan 7.8 sebab 7.8 ialah tin minuman yang tak rosak. Okey, sekarang ni dia nak tahu total yang kilang perlu hasilkan. Okey, jadi kita bekerja di persamaan ni lah. Okey, kita pindah-pindahkan dapatlah S 200 ribu. Maksudnya kilang kena hasilkan 200 ribu tin. Okey, dalam 200 ribu tin tu uh, 175 ribu uh, tak rosak dan belanya lagi akan rosak. Uh, jadi nak dapatkan 175 ribu yang tak rosak tu kena hasilkan 200 ribu. Faham tak? Faham. Okey, faham lah. Cikgu harap penerangan cikgu jelas lah. Okey. Terusnya. Okey, yang ni uh, graf. Uh. Jadi, okey ni salah satu contoh Latihan ni bagus sebab uh, selalunya kamu punya uh, kita buat latihan kita dapat persamaan yang ada plus atau minus atau apa apa kan. So now kita boleh tengok contoh yang mana persamaan kita melibatkan X dan Y. Fahamkan soalan dahulu, kilang ada dua blok pembukusan K dan N. K boleh beroperasi, beroperasi maksimum 45 jam seminggu dan bungkus 1,400 tin minuman sejam. N 66. Okey, sekejap. Cikgu sebelum baca baca tu, cikgu nak tahu dulu S dengan Y dia tu apa. Okey, duduk kat sini soalan 1. Bilangan jam operasi bagi blok K ialah X. Okey, X maksudnya ialah jam. Ha? Eh? X dan Y dia dua jam Tapi X untuk blok K Y untuk blok N So balik semula pada bacaan kita Blok K tadi X jam Dia ada berapa? 45 jam Maksimum 45 jam Tak boleh lebih daripada 45 So persamaan pertama kita X lebih kecil atau sama dengan 45 Okay, persamaan, persamaan pertama ni cakap kata latihan ni bagus sebab persamaan yang tak ada operasi dia variable tu terus kepada variable tu x lebih kecil sama dengan 45 now kita tengok n n kita dia akan guna variable y lah jam untuk apa apa ni quantity jam so untuk blok n maksimum 66 jam seminggu so y lebih kecil atau sama dengan 66 lah okey kita dah ada dua dia nak tiga. So satu lagi ialah yang nilai ni. Seribu empat ratus dengan seratus dua belas ribu ni. Okey. Uh, untuk blok K, seribu empat ratus tin sejam. Okey blok K tadi jam ialah X. So kalau satu X dia boleh menghasilkan satu jam dia boleh menghasilkan seribu empat ratus. So kalau X jam dia akan jadi seribu empat ratus kali X lah. Seribu empat ratus X. Lepas tu tuntut X kalau Y dan membungkus, okay, untuk Y 1600 tin minuman sejam. Kalau Y jam dia akan jadi 1600 kali Y iaitu 1600 Y. So bila tambah dua-dua ni dia kata sekurang-kurangnya 112,000. ribu. Sekurang-kurangnya simbol dia lah lebih besar sama. 11200. Okay so ini lah tiga persamaan daripada soalan di atas. Ada soalan tak nak tanya untuk persamaan tu? Tak ada. Okay, tak ada Okay. Now kita nak, nak pergi pada lukisan ah. Ha? X45 dengan Y66 ni tak ada masalah rasanya sebab X45 ni kita akan lukis graf lurus saja Graf lurus yang menyentuh paksi X pada nilai 45. Dan Y sama dengan enam puluh enam garis lurus yang menyentuh paksi Y pada nilai enam puluh enam. Okey selesai. Now nak buat yang ni. Seribu enam ratus Y tambah seribu empat ratus X sama dengan dua belas ribu. Okey macam yang cikgu selalu kata. Cik, uh, kalau cikgu cikgu akan uh, nak cari dua titik tu cikgu akan buat satu X sama dengan kosong satu Y sama dengan kosong. Okey kalau X sama dengan kosong. Maksudnya sini kosong dia akan jadi seribu enam ratus Y. 1600Y dia akan sama dengan yang tu dah kosong 112,000. So Y berapa? Y akan jadi 70. Kan? Okay, yeah. Y 70. So titik dia kosong 70. Kosong 70 ha, kan, tanda kat sini. Ha, tu S kosong buat pula untuk Y kosong. Okay, kalau Y kosong akan jadi 1400x sama dengan 112000 okey so x ialah 80 ha, dapat titik yang kedua garis Ah, ha, okey now nak lorek lorek x lebih kecil daripada 45 kita punya ketak sampah yang pertama tadi so lebih kecil maksudnya dia ke kirilah Ah, ha, ni ke kiri ke kiri Kemudian Y lebih kecil sama dengan enam puluh enam. Kecil ke bawah lah kan. Okey, ke bawah. Okey. Untuk yang kedua tu, seribu empat ratus X tambah seribu enam ratus Y lebih besar sama dengan seratus dua belas ribu. Okey, kena ingat ah, Jangan tengok je besar kecil tu sebab nak panah. Pastikan Y yang positif duduk belah kiri. So, persamaan kita tadi memang Y yang positif ni... Uh, positif 1600Y memang duduk belah kiri uh, Barulah kita boleh buat lebih besar dia ke atas Okay ke atas So mana yang menepati tiga-tiga kawasan tu Tengah ni lah uh, Tengah ni Okay Selesai yang tu Kemudian soalan seterusnya Okay Cipta jumlah tin minima, min, uh, minuman yang dapat dibungkus jika blok K dan blok N beroperasi secara maksimum. Okey, kita tengok kawasan belorek ni. Mana nilai maksimum bagi Y dan X dalam kawasan belorek ni? Kat mana? Cuba tunjuk. Mana titik dia? Y ni blok 45 N. 4565. 4565. Okay 45 tu apa? N ke K? K. K. Okay. Okay. Kamu ambil titik ni kan? Okay. Yes. Ini dah titik yang paling minimum. Kalau kita nak ambil titik ni, yang ni memanglah minimum untuk maksimum uh, untuk paksi X tapi untuk paksi Y dia minimum dia kecil sedangkan kita boleh up lagi dekat atas. Ah uh, that's why lah kita ambil yang paling maksimum tu di atas ni. So untuk yang atas ni untuk titik ni nilai x nya kita baca di sini x nya 45 y nya ialah 66. Uh, jadi kita masukkan dalam formula 1600 sejam. Tapi kita cak, uh, untuk uh, kilang N 66 jam maksimum dia boleh hasilkan. So 66 darab dengan 1600. Plus dengan kilang K boleh hasilkan sejam 1400. Kalau 45 jam darab lah. Ha, so dia punya maksimum pengeluaran ialah 168,600 dalam satu minggu. Okay. Boleh ada soalan tak? Boleh. Boleh. Okey. Uh, um, seterusnya, adakah ini soalan ini terakhir? Oh ya. Yeah. Bagus sejam lebih. Okey. Fahamkan soalan. Persatuan Sains dan Matematik adakan satu pertandingan bingo sepanjang minggu Mac Uh, Raja 10 menunjukkan papan susunan Alina, Bavi dan Chan. Petak yang berloret adalah lima nombor pilihan mereka. Lukis satu gambar Raja Van untuk mewakili papan nombor. Mewakili papan nombor maksudnya semua nombor dalam papan nombor kena ada dalam gambar Raja Van kita. Termasuklah nombor-nombor yang dipilih oleh Alina, Bavi dan Chan. So dia akan menjadi macam ni. Uh, macam tu. Okay. Sebab dia kata mewakili papa nombor. So semua nombor kena ada. Ha, cuma A untuk Alina. So Soalan bagi A saja, So kamu yang kena buat untuk Bavi dengan Chan. Okay. So Chan ni dia ada uh, nombor yang sama. Dia pilih sama dengan Alina. Iaitu 1 dengan 21. So kat sini ada duduk. Lepas tu Alina pula selain 1 21 dia pilih 6 11 16. Chan pula selain 1 21 dia pilih 3 7 13. Yang Bavi ni dia pilih Uh, selain daripada nombor sama dengan Alina dan Chan so duduk kat dalam bulatan lah dan nombor-nombor yang tidak dipilih oleh Alina, Chan dan Bavi mesti duduk di luar Okay faham? Boleh? Boleh Boleh Okay seterusnya Senaraikan nombor pilihan Alina dan Chan Alina dan Chan Maksudnya nombor ni lah Satu dan dua puluh satu setelah yang tu seterusnya Okey, ni markah Alina, Bavi dan Chan. Alina, sini markah Alina ni. Pusingan satu hingga lima. Uh, Bavi, Chan. Uh, beza min markah Alina dan Bavi. So, ialah Alina punya markah. Lapan puluh tambah enam lima, tambah tujuh tiga, tambah lima lapan, tambah tujuh puluh tiga. Bahagi dengan lima pusingan. Sama juga dengan Bavi punya. Operasi tolak sebab nak tahu beza. Dapatlah kosong enam. Okey seterusnya. Haa ah, yang ni. Soalan ni memang menguji kefahaman tajuk kebarangkalian kamu. Okay. So cikgu nak dengar jawapan daripada kamu eh. Fahamkan dulu kebarangkalian untuk menang. Kebarangkalian untuk menang Alina 5 per 12, Bavi 3 per 7, Chan 2 per 5. Soalan pertama hitung kebarangkalian Bavi kalah. Dengan jawapan daripada kamu Apakah kebarangkalian kalian Babi kalah 1 tolak 3 per 7 Okey, 1 tolak 3 per 7 Dapat jawapan berapa 4 per 7 Yes 4 per 7 Sebab dia menang 3 per 7 So kebarang kalian kalah dia Selain 3 tiga, tiga per 7 lah, Itu 4 per 7 So Tulis saja 4 per 7 pun Dah betul eh Macam tu Oops okay. Seterusnya sekarang pertandingan itu dijalankan dua pusingan. Hitung kebarang kalian Alina menang kedua-dua pusingan. So dia akan jadi macam mana? Working ke di sana? Lima per dua belas darab, lima per dua belas. Yes, lima per dua belas darab dengan lima per dua belas. Sebab Alina kebarang kalian dia menang lima per dua belas. So untuk pusingan pertama pun lima per dua belas. Kebarang kalian kedua pun lima per dua belas. So bila darab dapatlah dua puluh empat. Per satu empat empat. Okey. Seterusnya, Chan menang sekurang-kurangnya satu pusingan. Okey. Faham, kan? Eh? Chan menang sekurang-kurangnya satu pusingan. Dia main dua pusingan. Okey. Dia main dua pusingan. Pusingan pertama dan pusingan kedua. Okey. Pusingan pertama, katakanlah dia menang. Sebab dia kata sekurang-kurangnya satu. At least satu uh, dia menang. Jadi, mungkin uh, pusingan pertama dia menang. Situasi pertama eh, situasi A. Mungkin pusingan pertama dia menang, pusingan kedua dia kalah. Okey. Atau situasi yang kedua, pusingan satu dia kalah, pusingan dua dia menang. Ha atau atau apa satu lagi? Menang kedua-dua. Dia ni? menang dua-dua. Yes, dia menang dua-dua sebab dia kata paling kurang dia menang satu. Dia boleh menang dua-dua pusingan. Okay. Uh, jadi, now bila kita nak kira uh, si Chan kebarangkalian dia untuk menang dua per lima. Okey dua per lima. So, sini akan jadi dua per lima. Yang menang, yang menang dua per lima. Darab dengan dia kalah 3 per 5 Okay Tu situasi A Situasi B mungkin dia kalah So kalau dia kalah sini dia 3 per 5 Kalau Kali dengan dia menang Ataupun yang ni dua-dua dia menang Menang tadi berapa? 2 per 5 So Pusingan pertama menang 2 per 5 Kedua pun kebarang kalian menang 2 per 5 Haa jadi dekat sini operasi darab tapi bila kita nak calculate gabung mungkin situasi pertama mungkin situasi B Atau mungkin uh, situasi yang ketiga dia kita akan buat operasi tambah Aa, Kebarang kalian ni tambah Kebarang kalian ni tambah kebarang kalian ni So working dia akan jadi macam ni lah Dia akan dapat 16 per 25 Okay Lepas tu C jika Chan menyertai lima puluh pusingan, berapa kalikah dia akan menang sekurang-kurangnya satu pusingan? ini kamu dapat apa jawapan? Dengar dulu. Tiga puluh dua. Tiga puluh dua. Macam mana kamu buat tiga puluh dua? Jawapan dekat B tadi tu darab dengan lima puluh pusingan. Yes. Sebab berapa kalikah dia akan menang sekurang-kurangnya satu pusingan? Dekat soalan B pun dia tanya menang sekurang-kurangnya satu pusingan Dan kita dah dapat dah kebarangkalian menang sekurang-kurangnya satu pusingan ialah berapa tadi? 16 per 25 So dia menyertai 50 pusingan So kebarangkalian 16 per 25 darab sahaja dengan 50 Dapatlah 32 kali